mana Al-Qamah bin Sa'id radhiyallahu anhu berkata bahawa pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan khutbah. Dalam khutbah itu baginda sallallahu alaihi wasallam telah memuji sebahagian kabilah orang Islam. Kemudian baginda bersabda, apakah yang telah berlaku kepada setengah kaum yang tidak memahamkan kepada jiran-jiran mereka tentang agama dan tidak juga mengajar mereka tentang agama, tidak menasihati mereka, tidak juga menyuruh mereka melakukan kebaikan dan tidak juga mencegah mereka daripada melakukan keburukan. Dan apakah pula yang telah berlaku kepada setengah kaum yang tidak belajar daripada jiran-jiran mereka, tidak mengambil faham, tidak mengambil pengajaran daripada jiran-jiran mereka? Demi Allah, adalah suatu kaum mengajar agama kepada jiran-jiran mereka, memahamkan mereka tentang agama, memberi nasihat kepada mereka, menyuruh mereka melakukan kebaikan dan mencegah mereka daripada kemungkaran. Demikian juga dalam sesuatu kaum belajar daripada jiran-jiran mereka, cuba memahami daripada jiran-jiran mereka dan meminta nasihat daripada jiran-jiran mereka. Sekiranya mereka semua tidak melakukan demikian, maka aku akan mengenakan ke atas mereka balasan yang teruk di dunia ini. Sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam telah turun dari mimbar. Ikuran daripada itu ada kaum yang bertanya, siapakah yang baginda sallallahu alaihi wasallam maksudkan? Orang ramai menjawab, kaum Ashriyin. Mereka adalah kaum yang ada ilmu pengetahuan agama, sementara jiran-jiran mereka adalah orang-orang kampung yang dibadui yang tidak ada pengetahuan. Berita tersebut telah sampai kepada orang-orang Ash'ariyin sendiri. Lalu mereka pun datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka bertanya, wahai Rasulullah, Tuhan telah memuji setengah kaum, tetapi Tuhan telah memarahkan kami. Apakah kesalahan kami? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada mereka sekali lagi, hendaklah sesuatu kaum itu mengajar jiran-jiran mereka, menasihati mereka, menyuruh mereka melakukan kebaikan dan mencegah mereka daripada kemungkaran. Mungkin juga adalah sesuatu kaum itu belajar agama daripada jiran-jiran mereka, menerima nasihat mereka dan cuba memahami daripada mereka. Sekiranya mereka tidak lakukan demikian, maka aku akan kenakan ke atas mereka balasan yang teruk di dunia ini. Lalu mereka bertanya, ya Rasulullah, adakah kami kena mengajar orang-orang lain? Rasulullah SAW telah mengulangi arahan baginda seorang itu, dan mereka mengulangi soalan itu untuk kali ketiga. Ya Rasulullah, adakah kami kena mengajar orang-orang lain? Nabi SAW telah mengulangi jawapan yang sama. Akhirnya mereka berkata, berilah tempoh kepada kami selama setahun. Lalu baginda SAW pun memberi kepada mereka tempoh setahun supaya mereka memahamkan jiran-jiran, mengajar mereka dan menasihati mereka. Selepas itu Rasulullah SAW membaca ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ru'ina alladhina kafaru min bani Israel ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam ayah. Dia bermaksud orang-orang kafir dalam kalangan Bani Israel telah dilaknat melalui lidah Nabi Dawud AS dan lidah Nabi Isa bin Maryam AS. Mereka dilaknat kerana mereka telah melanggar hukum hakam Allah SWT dan mereka telah melampaui batas. Mereka juga tidak melarang antara satu sama lain daripada keburukan yang mereka lakukan. Sangat buruklah pelakuan mereka. Ada surat Tabarani Tadrib. InsyaAllah. InsyaAllah. Dapat amalkan dan sampai.